Go!
Beli tanah.
Con el flag, tengo con el flag, con el flag. Afganistán, Afganistán. ¡Vale, voy! Come on, menang bola. Menang bola, come on. Forward, stay tight. Stay tight, forward, stay tight. Together, together. Come on! Good. Oi. Drive, bola dulu, bola dulu. Drive. Jangan bagi dia drive, challenge! Mitya, lobo! Lobo, Mitya! Well done! Well done! Well done! Belok, lemak, lemak, mak, mak, mak! Yes! Well done! Bola dulu! Bola dulu! Bola dulu! Bola dulu! Yes! Forward, jangan tengok, forward. Forward. Knock on, knock on. Forward, jangan tengok, challenge. Roll bola cepat. Well done, Azri. Come on, challenge! Achun, Achun! Flat line, one line, one line, flat, one line! Flat, flat, tengok right! Tengok, linesman! Yup! Tengok bola! Bukan linesman, assistant referee. Oh, AR. Downgrade dia. Upgrade, AR lah. Pergi abang-abang. Yes! Yes! Ice! Simpan bola! Simpan bola! Bawa balik! Bawa balik! Bawa balik! Bawa balik! 5 meter! Forward! One jump forward! Menang bola! 5 meter! Boys! Naval! Go low! Low! Low and one jump! Menang bola, boys! Come on, challenge!
Challenge! Challenge dia! Challenge dia, bola dulu! Lain, ambil bola! Bola! Bola dulu! Tackle! Bola dulu, come on! Forward, come on, forward! Forward! Suara, suara, suara. Face, face the ball, face the ball, face the ball. Drive, cepat, drive, drive. Yes. Bola, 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 Noval. Bola, bola dulu. Bola, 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 bola. Ambil bola, ambil bola. Go! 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 Go!
Okay. Back line, okay. Bagi Acun now. Acun now. Go, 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 go. Come on, come on, lagi, pressure lagi, pressure lagi. Majikan. Nampak tak? Nampak. Naik cepat. Naik. Jauh sangat. Naik cepat. Ambil dia. Ambil. Okey, bola dulu. Baik. Buka. Eh, watch out. Thank you.
Come on, kita punya, okay. From here. Come on. Minta bola apa benda main kat situ Nova tu. Aduh. Cepat, bola kalah, naik cepat. Bola kalah, naik cepat.
Yeah.